Bangsa Johor, jom mengundi. Video hari ini special untuk parti bersama. Tonton video ni sampai habis. Jangan lupa follow saya, komen, like dan yang paling penting, repost video ni. Hari ini adalah hari mengundi bagi PRN Johor. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada parti bersama. Kepada pimpinan, calon, petugas, sukarelawan dan semua penyokong parti bersama di seluruh Malaysia. Terima kasih kerana sanggup mengorbankan masa. Terima kasih kerana berpanas, berhujan, berjalan dari rumah ke rumah, memasang bendera, mengedarkan risalah, menjaga pusat operasi, menguruskan media sosial, memandu berjam-jam dan melakukan 1001 perkara yang mungkin tidak pernah dilihat orang. Korang semua dah berikan yang terbaik. Apa yang telah korang lakukan sepanjang tempoh berkempen memang luar biasa. Ramai yang tidak menyangka sebuah parti yang masih baru mampu menggerakkan kempen yang begitu tersusun, berdisiplin dan penuh semangat. Tetapi korang dah buktikan bahawa dengan keikhlasan, kerja berpasukan dan keberanian, perkara yang dianggap mustahil boleh menjadi kenyataan. Setiap senyuman yang diberikan pada rakyat, setiap tangan yang dihulurkan, setiap pintu yang diketuk, setiap bendera yang dipasang, setiap malam yang tidak cukup tidur, semuanya adalah bukti bahawa perubahan sentiasa bermula dengan insan-insan yang sanggup berkorban. Saya nak bagi tahu bahawa apa pun yang berlaku selepas ini, usaha korang semua tidak sia-sia. Seperti mana saudara Rafizi Ramli cakap, kita menanam benih. Benih yang ditanam hari ini mungkin tidak tumbuh esok, tetapi ia pasti meninggalkan harapan kepada masa depan. Terima kasih kerana menunjukkan bahawa perjuangan ini bukan tentang seorang pemimpin, tetapi tentang ribuan rakyat biasa yang memilih untuk bangkit bersama. Saya doakan semoga segala jasa dan pengorbanan korang semua dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir sekali, apa pun keputusan yang bakal diumumkan, satu perkara yang tidak akan berubah. You earn my respect. Hormat saya bukan kerana kemenangan. Hormat saya adalah kerana pengorbanan, integriti dan keberanian yang korang tunjukkan selama ini. Terima kasih Parti Bersama.